نستضيف في هذه الليلة Maka kita akan mendapatkan daripada banyak keuntungan di hari أحد ini, الصحابة yaitu salah satu sahabat أسلم صغيرا yang tatkala itu masuk Islam tatkala kecil, وهو في المدينة sedangkan dia berada di Madinah. جاء رسول الله إلى المدينة Datang Rasulullah ke Madinah وهو في 15 سنة تقريبا. yang mana umur sahabat itu 15 tahun kurang lebih. أرجوكم تحفظوا اسمه. Aku berharap kalian menghafal namanya, جابر بن عبد الله الأنصاري الخزرجي, yaitu namanya Jabir bin Abdullah Al-Ansari Al-Khazraji, شاب صغير yaitu anak muda yang masih kecil. نظر إلى رسول الله Memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, امتلأ قلبه بالإيمان. kemudian penuh hatinya dengan iman. أبوه عبد الله بن حرام رضي الله عنه. Abahnya Abdullah bin Al-Haram radhiyallahu an. Abdullah bin Haram radhiyallahu an. هذا أبو جابر بن عبد الله. Ini Jabir bin Abdullah. هذا استشهد في غزوة أحد. Ini meninggal syahid di peperangan Uhud. فجابر كان يبكي. Jabir tatkala itu menangis. قال الملائكة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الملائكة تضرب أبيك بأجنحتها. Maka Rasulullah menyatakan bahwa sesungguhnya malaikat membentangkan sayapnya. وأراد رسول الله أن يسليه. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak mensalatkannya. قال ما من أحد يكلمه الله إلا من وراء حجاب. Tidaklah satupun daripada makhluknya Allah untuk diajak komunikasi melainkan dari belakang hijab, إلا أباك يا جابر. kecuali abahmu wahai Jabir. فإن الله كلمه مشافهة. Karena Allah Subhanahu wa taala langsung berkomunikasi tanpa ada hijab. وقال اطلب مني ما تريد. Dan Allah menyatakan, mintalah kepadaku apa yang kau inginkan. قال أن أرجع إلى الدنيا فأقتل في سبيلك مرة أخرى. Maka dia mengatakan, aku pengen kembali ke dunia dan kemudian aku menjadi syahid lagi seperti itu berkali-kali. قال الله سبق القول مني أنهم إليها لا يرجعون. Sungguh telah mendahului ucapanku hal tersebut, karena hal tersebut tidak akan mungkin bisa terjadi. فقال فأبلغ قومنا عنا. Maka kemudian sampaikanlah kepada kaum kita. فقال الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya, jangan sekali-kali kalian mengatakan yang meninggal di jalan Allah mereka mati, sungguh mereka telah hidup seabadi. جابر رضي الله عنه Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, ترك له أبوه 9 أخوات. yang mana abahnya meninggal daripada medan perang tersebut, meninggalkan 9 daripada saudara perempuan, ودين كثير dan mempunyai hutang banyak من التمر. daripada kurma. فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkehendak أن يشجعه على قضاء الدين. untuk supaya bisa membantu melunasi daripada hutang, وأرسل إلى أصحاب الدين dan kemudian mengirimkan kepada mereka yang punya hutang أن يخففوا supaya mereka meringankan daripada bayaran hutangnya, أو يسامحوا في النص. untuk supaya memaafkan separuh daripada hutangnya. فرفضوا Maka mereka menolaknya. لعلهم كانوا من اليهود. Mungkin mereka daripada orang-orang Yahudi. وجابر كل يوم يأتي الغرماء يطلبون الدين. Dan Jabir setiap hari ditagih daripada hutangnya tersebut daripada jumlah yang banyak, وليس عنده شيء. dan tidak punya apa-apa. قال رسول الله آت التمر الذي عندك. Maka kemudian Rasulullah SAW mengatakan, datangkan kepadaku daripada kurma yang kau miliki. ووضعه في سفرة على مائدة. Maka kemudian dia meletakkannya di atas daripada sufrahnya, daripada hidangannya. بارك عليه رسول الله. Kemudian diberkailah oleh Rasulullah. قال قل لغرمائك يأتوا يأخذوا دينهم. Maka kemudian dipanggillah daripada orang-orang yang mempunyai hutang daripada Jabir ini untuk mengambil daripada bagiannya. فأتوا جميع الغرماء. Maka semuanya datang yang telah mengutangi daripada abahnya Jabir. غرفوا من التمر. Maka kemudian diambil digayung daripada kurma-kurma itu daripada maidah yang tersediakan. وكلما غرفوا رجع ثاني مرة. Setiap diambil itu kembali lagi seperti sedia kala daripada kurma yang diberkahi. حتى قضى جميع الدين. Sampai kemudian daripada kurmanya yang menjadi utang abahnya itu semuanya terlunasi. وتمره أكثر مما كان. Dan kurma yang diberkahi oleh Rasulullah di tempat hidangan di depannya itu lebih banyak daripada apa yang sebelumnya. وفي يوم غزوة الخندق. Dan suatu hari daripada peperangan Khandaq, الإسلام جاء بجهاد وتعب رسول الله وأصحابه. yang mana Islam ini datang dengan capek, dengan perjuangan daripada Rasulullah dan para sahabatnya.
غزوة الخندق امتحان كبير. Yang mana peperangan Khandaq ini ujian yang sangat besar. تجمع المشركون والكفار. Semuanya orang musyrik dan orang kafir berkumpul. 10,000. 10.000. وأتوا إلى المدينة. Dan datang ke kota Madinah. وأحاطوا بها. Dan kemudian mengitari daripada kota Madinah. وساعدهم اليهود. Dan dibantu oleh mereka orang Yahudi. ونكثوا العهد مع رسول الله. Dan kemudian melakukan daripada peperangannya kepada Rasulullah. أزمة كبيرة. Yang mana ini krisis yang sangat besar. كالأزمة الآن في غزة. Sebagaimana sekarang krisis yang terjadi di Gaza. فأشار سلمان الفارسي Maka kemudian mengisyaratkan Salman Al-Farisi أن يحفروا خندق في المدينة. yaitu untuk menggali daripada parit di Madinah, حفرة كبيرة yaitu lubang yang besar تمنع الخيل من أن تقتحمها. untuk supaya bisa mencegah daripada peperangan tersebut daripada musuh-musuhnya. فكانوا ليل ونهار يحفرون. Maka mereka siang malam menggali daripada lubang yang besar. ورسول الله معهم. Dan Rasulullah juga ikut bersama mereka. ولا طعام عندهم. Dan tidak mempunyai makanan daripada mereka. محاصرين من كل مكان. Karena mereka semuanya dikelilingi, dikitari oleh orang-orang musuh-musuhnya. قال الله بذلك الموطن. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayatnya ووصف تلك الحالة. dan menceritakan daripada keadaan tersebut. إذ جاءكم من فوقكم. Tatkala kalian didatangi oleh musuh-musuh kalian dari atas kalian ومن أسفل منكم. dan daripada bawahnya kalian. وإذ زاغت الأبصار. Dan tatkala itu semuanya mata kebingungan. وبلغت القلوب الحناجر. Dan tatkala itu hati sudah berada di kerongkongan. أزمة كبيرة. Maka hal tersebut menunjukkan krisis yang sangat besar. زلزل المؤمنون. Yang mana hal tersebut dialami oleh orang-orang beriman dan bergoyang hatinya. ورسول الله يربط حجر على بطنه من الجوع. Dan Rasulullah sampai mengikatkan daripada batu ke perutnya saking laparnya. كان يحفر صلى الله عليه وسلم. Dan Rasulullah juga ikut menggali lubang yang besar tersebut. انكشف الرداء عن بطنه. Maka kemudian sedikit tersingkap daripada perutnya. رأى جابر الحجر في بطن رسول الله من الجوع. Maka Sayyidina Jabir melihat bahwa sesungguhnya di perutnya Rasulullah ada batu yang mengganjalnya karena kelaparan. حزن كثيرا. Maka tersedih, susah. رسول الله جاع ما عنده طعام. Karena Rasulullah dalam keadaan lapar, enggak punya makanan. راح إلى زوجته وعادت تزوج زوجها عاقلة. Begitupun juga semuanya daripada istri-istrinya dan keluarganya. تزوج امرأة كبيرة لكي تنتبه لأخواته. Begitupun juga daripada keluarganya daripada Jabir ini menikahi tersebut supaya bisa membantu daripada saudaranya. قال رسول الله جاع كثير. Maka mendatanginya dan mengatakan, ketahuilah Rasulullah sedang kelaparan. عندك طعام؟ Apakah engkau punya makanan? قال نعم عندي داجن. داجن ما تفهم شيء. الطليع هذا ثمن داجن. كبش صغير. Aku punya kambing kecil, katanya. وصاع من شعير. Dan aku mempunyai sedikit daripada gandum. ذبح الشاه. Maka kemudian disembelih itu kambing. وقالت له اعزم رسول الله 3 معه ولا 4 لا تكثر ما في أكل. Maka kemudian dia mengatakan, panggil Rasulullah atau sampai 3-4 orang, jangan banyak-banyak karena makanannya sedikit. والخندق كان فيه 1300 من الصحابة يحفرون. Sedangkan di perang Khandaq itu ada 1.300 daripada para sahabat. ليل نهار. Siang malam menggali daripada lubang parit yang besar. جائعون. Mereka semuanya dalam keadaan kelaparan. محاصرون. Karena mereka semuanya diboikot. ذهب جابر إلى عند رسول الله. Maka kemudian Jabir datang kepada Rasulullah SAW. همس في إذنه. Kemudian membisikkan ke telinganya, يا رسول الله. wahai Rasulullah, صنع لكم طعاما قليل. aku membikin daripada makanan sedikit. أنت 3 و4 أو 4 تجي عندنا تتغدوا طعام. Engkau atau 3-4 orang datang kepada kami untuk makan siang. ورسول الله يحفر. Dan Rasulullah waktu itu sedang menggali daripada lubang yang besar. رمى رسول الله المحفر. Maka Rasulullah melemparkan daripada palunya نادى dan memanggil semua, يا أهل الخندق. wahai semuanya yang ikut daripada peperangan Khandaq ini, جميعا كلكم يا أهل الخندق. wahai semuanya yang ikut menggali daripada parit yang besar ini, معزومون عند جابر صنع لكم طعاما. yang mana kalian semuanya sekarang lagi diundang oleh Jabir yang dia sekarang sedang memasak daripada makanan. جابر خاف. كيف هذا؟ من فين يجيب طعام؟ 1300 نفر من فين؟
Maka Jabir ketakutan, kebingungan, bagaimana ini Rasulullah menyiarkan ke seluruh para sahabat 1.300 sedangkan makanannya enggak cukup untuk segitu banyaknya orang. ارتعد من الخوف. Maka dia ketakutan. وذهب إلى زوجته. Maka kemudian lari kepada istrinya. وقال رسول الله جاءه الجيش. رسول الله والجيش. Maka dia mengatakan Rasulullah datang bersama pasukan yang banyak. أنا قلت لك تقول فاس 3 ولا 4. Maka istrinya mengatakan, tidakkah aku mengatakan panggil 2 atau 3, 4 orang, jangan banyak-banyak. تفضحنا الآن. Maka ini merupakan suatu daripada ujian besar. أنا قلت له 3 ولا 4. Aku sudah mengatakan 3 sampai 4 orang. قال سمعك. Maka dikatakan apakah benar-benar mendengarnya Rasulullah? قال نعم سمعني. Maka kemudian dikatakan ya betul, beliau mendengarkanku. لا تخاف لا عليك بعد ما سمعك لا تخاف. Maka kemudian Rasulullah mengatakan jangan takut. فأرسلت خلوا العجين واللحم كما هو. Maka Rasulullah mengatakan biarkan itu daripada gandum dan juga daripada dagingnya seperti sedia kala. فأتى وقرأ على العجين وعلى اللحم. Maka kemudian didatangkan dan kemudian dibacakan oleh Rasulullah SAW daripada makanan tersebut. قال يا جابر. Maka mengatakan ya Jabir. هات امرأة أخرى كثير نساء يخبزين لازم خبازات كثير. Maka kemudian banyak sekali perempuan juga ikut membantu daripada membuat daripada roti-roti gandum itu. فكانوا يأخذوا العجين. Maka tatkala mengambil daripada adonannya, يطلع عجين كامل. maka kemudian datang daripada adonan yang lebih banyak. وإذا غرفوا اللحم والمرق. Kalau kemudian dia mengambil daripada daging yang ada maraknya, يطلع. kemudian tambah naik lagi. وأدخل الجيش 10 في البيت أكلوا كلهم وشبعوا واللحم أكثر والعجين أكثر. Kemudian masuk itu pasukan 10 semuanya sampai 1.300 itu makan semuanya dalam keadaan kenyang dan makanannya tetap sedia kala daripada adonannya, begitupun juga kuah daripada dagingnya tetap sedia kala tidak berkurang. ثم قال قسموا على بيوت المدينة كلها الناس عندهم مجاعة. Maka kemudian Rasulullah mengatakan bagikan kepada semuanya yang ada di kota suci Madinah karena semuanya daripada orang-orang yang ada di Madinah dalam keadaan kelaparan. أشبع صلى الله عليه وسلم الصاع الواحد الأمة كلها. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa mencukupi daripada satu sok daripada hal yang kecil ukurannya untuk mencukupi daripada seluruh umat Islam waktu itu. معجزة. Ini merupakan mukjizat yang dianugerahkan oleh Allah. ولو أراد لفعل ذلك كل يوم. Kalau Allah berkehendak, Rasulullah mau, maka hal tersebut bisa terjadi setiap hari. جوعه اختيار. Tapi kelaparannya atau laparnya Rasulullah itu keinginan, ikhtiar, pilihan daripada Rasulullah. بطحاء مكة. Waktu tatkala Fathu Makkah جبالها وأوديتها. dan juga daripada gunung-gunung dan juga lembah-lembahnya yang ada. قالت يا رسول الله أرجع ذهب وأمشي معك. Maka dia mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku akan menjadi emas dan aku akan mengikutimu. قال لا أريد. Maka Rasulullah mengatakan, aku enggak mau. أجوع يوما وأشبع يوما. Aku maunya lapar sehari dan kenyang sehari. فإذا جعت سألت الله. Kalau aku lapar, aku minta kepada Allah. وإذا شبعت حمدت الله. Kalau aku kenyang, aku syukur kepada Allah. جابر بن عبد الله. Jabir bin Abdullah, كان رسول الله يحبه. Rasulullah sangat mencintainya. وكان معه جمل ثقيل ما يمشي. Dia mempunyai daripada seekor onta yang besar, tidak bisa berdiri, tidak bisa berjalan. فنزل رسول الله وضرب الجمل. Maka kemudian Rasulullah mengampirinya dan memukul daripada ekor onta itu. سبق الجمال كلها. Maka kemudian seekor onta yang tadinya nggak bisa berjalan, kemudian bisa lari cepat mendahului daripada onta yang lain. قال يا جابر. Seraya mengatakan, wahai Jabir, تبيع لي الجمل؟ engkau menjualku daripada onta itu? قال نعم. Maka Jabir mengatakan, iya ya Rasulullah. اشتراه منه صلى الله عليه وسلم. Maka dibelilah onta itu oleh Rasulullah SAW. قال اذهب إلى بلال يعطيك أوقية ذهب قيمة الجمل. Maka pergilah engkau kepada Bilal, engkau akan diberi satu daripada emas daripada harga seekor onta tersebut. ثم دعاه. Kemudian dipanggillah. أخذت قيمة الجمل؟ Maka kemudian diambil itu daripada harga seekor onta itu. قال نعم. Maka dikatakan iya. قال الجمل والقيمة لك هدية. Maka dikatakan kepada Bilal itu, ini onta dan juga harganya untuk kamu semuanya hadiah. كان صغير في أيام النبي صلى الله عليه وسلم. Karena waktu itu masih usianya kecil di waktu itu oleh Rasulullah SAW. ثم طال عمره. Kemudian panjang umurnya. ورسول الله صلى الله عليه وسلم Dan Rasulullah SAW مات عن 124,000 من الصحابة. tatkala meninggal dunia masih tersisa daripada 124.000 para sahabat. الموجودة أسماءهم في الكتب Yang tercatat nama-namanya di dalam kitab-kitab تقريبا بس 2000. cuman tertulis mungkin 2.000 kurang lebih. رواة الحديث. Yang mereka menjadi periwayat-periwayat hadis. بعضهم روى حديث واحد. Mungkin di antara mereka ada yang meriwayatkan satu hadis. بعضهم حديثين. Ada di antara mereka 2 hadis. بعضهم 3. Ada di antara mereka 3. من النساء والرجال. Daripada laki ataupun perempuan. 6 من الصحابة. Daripada 6 sahabat
يروي أكثر من 1000 حديث. bahkan lebih banyak meriwayatkan bahkan dari 1000 hadis. منهم جابر بن عبد الله. Di antara yang banyak itu adalah Jabir bin Abdullah, وعائشة بنت أبي بكر. kemudian Aisyah bin Abi Bakar, وعبد الله بن عباس. Abdullah bin Abbas, أنس بن مالك. Anas bin Malik, أبو هريرة. Abu Hurairah. رضي الله عنهم أجمعين. Mudah-mudahan ridhonya Allah senantiasa selalu bersama mereka. والمكثرون بحرهم وأنسوا. والمكثرون بحرهم وأنسوا. عائشة وجابر مقدس صاحب دوس. عبد الله بن عمر. Di antaranya juga Abdullah bin Umar. يروي من أكثر من 1000 حديث. Itu mereka semuanya banyak meriwayatkan bahkan lebih daripada 1000 hadis. بحفظ وإتقان. Betul-betul hafal dan mampu dalam menghafalnya. ومحبة وإخلاص. Dengan penuh cinta dan ikhlas. تلقوا الدين. Mengambil daripada agama tersebut وبلغوه. dan menyampaikan agama tersebut. ويسألوا عن الحديث اللي عنده حديث يروح يأخذوا منه الحديث. Dan tanya selalu, tidak pernah merasa puas daripada hadis-hadisnya Rasulullah. كان جابر بن عبد الله في المدينة. Tatkala itu Jabir bin Abdullah berada di Madinah. قالوا عبد الله بن أنيس في مصر عنده حديث أنت ما سمعته منه. Kemudian diriwayatkan bahwa sesungguhnya Abdullah bin Unais ada di daerah Mesir. Dia punya satu hadis yang beliau tidak tahu riwayatnya itu. وهو يحفظ أكثر من 1000 حديث. Sedangkan dia sudah hafal 1000 hadis lebih. فركب الجمل. Maka dia menaiki onta وسافر. dan kemudian melakukan perjalanan. شهر إلى مصر يمشي على الجمل. Dia 2 bulan melakukan perjalanan di atas onta itu. وصل إلى أمام دار عبد الله بن أنيس. Sampai kemudian nyampe ke rumahnya Abdullah bin Unais. وهو فوق الجمل. Sedangkan dia masih berada di atas onta. ينادي يا عبد الله. Kemudian memanggil seraya mengatakan ya Abdullah. يفوق من فوق الجبال من السطح يقول مرحبا. Kemudian dia keluar dari jendela pintu rumahnya di atas rumahnya. وأنا جابر بن عبد الله صاحب رسول الله. Seraya mengatakan marhaba, aku Jabir bin Abdullah sahabatnya Rasulullah. حدثني الحديث الذي عندك في رسول الله. Maka kemudian beliau mengatakan, kabarkan aku tentang satu hadis yang kau dapatkan daripada Rasulullah. فسمع منه الحديث. Maka kemudian didengarlah daripada hadis tersebut. ولم ينزل مع الجمل. Tapi beliau tidak turun daripada onta itu. وعاد إلى المدينة. Langsung kembali ke kota Madinah. هؤلاء تربية رسول الله. Mereka lah murid-muridnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. محبتهم نجاة. Betul-betul cinta kepada mereka suatu kehormatan, suatu keselamatan. شرفهم الله بأن جعلهم جند رسول الله. Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan mereka dengan menjadikannya daripada pasukannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بلغوا الدين عن رسول الله. Mereka menyampaikan agama daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. عند ذكرهم تنزل الرحمة. Dengan menyebut mereka turun dari rahmat. فإذا أحباب الله. Kalau begitu wahai kekasih-kekasih Allah, لهم مكانة عند الله. mereka adalah orang-orang yang punya kedudukan di sisi Allah. بينها لنا رسول الله. Yang menerangkannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. في ليلة الإسراء والمعراج. Yaitu di malam Isra dan Mi'raj. يصلي في بيت لحم. Yaitu salat di Bait Laham. وفي بيت مدين. Begitupun juga di Bait Madyan. وعند الطور في جبل الطور. Begitupun juga di Gunung Tur. لأنها ذوات ماسة أماكن شهدت مرور الصالحين. Yang mana tempat-tempat itu sudah tersentuh dan sudah pernah berjumpa dengan orang-orang soleh tersebut. فمحبة الصالحين Maka cinta dengan orang-orang soleh وتعظيمهم dan mengagungkan mereka والتعلق بهم dan berhubungan dengan mereka والدعاء في أماكن عبادتهم dan berdoa di tempat-tempat ibadah mereka من خلاصة التوحيد merupakan daripada kemurnian tauhid ومن الطرق الموصلة إلى الله. dan termasuk jalan menuju kepada Allah تعلمها رسول الله yang daripada ajarannya Rasulullah ونبهنا عليها dan telah memperingatkan kita في ليلة الإسراء والمعراج. yaitu di malam Isra dan Mi'raj. وعندما انتقل الرسول إلى الرفيق الأعلى عندما مات صلى الله عليه وسلم Dan tatkala Rasulullah SAW meninggal dunia, كان جابر بن عبد الله في سن واحد منكم أيها الشباب yaitu Jabir bin Abdullah umurnya seperti kalian wahai anak-anak muda, وابن عباس dan juga Ibn Abbas, وابن عمر begitupun juga Ibn Umar, وابن عمر begitupun juga Ibn Amr, وأنس بن مالك Anas bin Malik, وعائشة begitupun juga Aisyah. كلهم كانوا صغار زيكم. Semuanya waktu itu usianya masih muda, masih kecil seperti antum. ثم كانت لهم الآثار الكبيرة. Tapi mereka semuanya kemudian mempunyai daripada bekas yang sangat luar biasa. أنتم أيها المباركون. Antum semuanya wahai yang muda-muda. شوفني انظر Perhatikan لي. beliau, كيف perhatikan. أنا كل ما يتلفت عيب. النية الصالحة. Maka niatkanlah yang baik. نوينا أن نكون مثل جابر بن عبد الله. Ayo kita semuanya niat seperti bagaimana hidupnya Jabir bin Abdullah في زماننا. di zaman kita. نتحمل مسؤولية صغار. Yaitu walaupun kita mempunyai tanggung jawab seperti anak kecil. جابر بن عبد الله Jabir bin Abdullah تحمل مسؤولية وهو طفل. itu mempunyai tanggung jawab sedangkan dia sudah masih kecil. ومعه 9 أخوات. Dia mempunyai 9 daripada saudari perempuan. وأبوه عبد الله Dan abahnya Abdullah رضي الله عنه radhiyallahu an قبره مع واحد ثاني في قبر.
yang mana dikuburkan satu kuburan dengan orang lain. فقال أنا لازم يكون أبوي قبر لحاله. Maka kemudian dia mengatakan wajib abahku untuk aku pindah di satu kuburan khusus. بعد 6 أشهر Setelah 6 bulan ذهب dia pergi وحفر قبر أبيه dan kemudian menggali kuburan abahnya. ووجده كما وضعه كأنه نائم. Maka dia gali dan temui daripada jasad abahnya ini seperti sedia kala sebagaimana abahnya ini seperti tidur. أبو جابر Abahnya Jabir ini Abdullah رجل مبارك ini merupakan orang yang penuh berkah وكان يحب ابنه جابر dan dia sangat cinta anaknya Jabir. وجابر وجد رسول الله Dan Jabir ini mendapati Rasulullah, يحبه sangat mencintainya ويلاطفه dan sangat kasih sayang kepadanya ويمازحه dan sangat suka sendagura bersamanya ويشتري منه dan juga membeli daripada apanya jadi dia. حصل في يده آثار الحنة آثار الزواج عروس Yang mana didapati di tangannya ini bekas daripada henna di tangannya. قال ماذا يا جابر تزوجت؟ Maka ditanya oleh Rasulullah, "Wahai Jabir, apa ini bekas henna, bekas dari pacar ini? Apa engkau telah menikah?" قال نعم يا رسول الله. Maka dijawab, "Ya, ya Rasulullah." قال بكر ولا ثيب؟ Maka ditanya, "Masih perawan apa sudah janda?" قال ثيب كبير شوية. Maka dikatakan janda yang sudah mulai tua katanya. كلمة زوجت بكر. Maka ditanya, "Kenapa engkau tidak menikah dengan perawan?" تداعبها وتداعبك. Maka nanti akan membuat engkau senang hidupmu. وتمازحها وتمازحك. Akan bercanda selalu denganmu. قال يا رسول الله. Maka dikatakan, "Ya Rasulullah, خلف لي والدي 9 أخوات. Ya Rasulullah, aku ditinggalkan abahku sedangkan aku mempunyai 9 saudari perempuan. فإذا جبت واحدة مثلهن Kalau aku mengambil seperti mereka, yaitu sama perawan, لا تستطيع القيام بهن. maka aku nggak mampu untuk bisa memberikan yang terbaik untuk dia. يتضاربوا. Mungkin bisa jadi mereka berkelahi satu dengan yang lain. فأتيت بامرأة عاقل. Maka aku datangkan dari perempuan yang janda yang dewasa ini تربيهن untuk supaya bisa mendidik mereka yang saudari perempuan وترشدهن dan supaya bisa mengangkat mereka.